Nasri. Terima kasih. Uh, saya ada dua tiga perkara yang, yang ingin saya sentuh, uh, khususnya kepada 020200, pembangunan franchise. Uh, saya lihat sebenarnya potensi bidang ini amat luas di negara kita, khususnya franchise yang berhubung dengan uh, makanan dan penyediaan makanan. Jadi uh, saya nak tanya kementerian, jauh manakah kita mengambil tindakan-tindakan proaktif? Sebab saya tengok khususnya di utara lah ya. Uh, banyak makanan-makanan uh, -makan di utara yang boleh sebenarnya difranchisekan. Tapi bila saya berjumpa dengan pengusaha-pengusaha, -peng uh, saya kata kenapa tidak difranchisekan? Mereka kata yang pertama sekali mereka tak, tak, tahu macam mana nak buat. Ini Bandung ke ataupun macam-macam uh, lah. Uh, laksa apa, Kedah, Laksa kula, kula Kedah, Kuala Perlis yang yang memang orang berpusu-pusu nak mencari makanan-makanan ini. Tetapi uh, uh, proses untuk franchise itu tampaknya uh, kita tidak proaktif di mana agensi-agensi yang yang mempunyai apa nama kekuatan dengan ada anggota daripada peguainya tidak tidak membantu mereka. Jadi akhirnya apa yang berlaku Tan Sri ialah makanan-makanan uh, yang baik begini akhirnya apabila pengusaha itu meninggal dunia ataupun uh, tidak lagi menjaga akhirnya makanan itu hilang begitu saja. Uh, tetapi saya tengok uh, potensi ini luas. Saya rasa saya mintalah supaya uh, kementerian harus mempunyai program mendekati uh, usahawan-usahawan ini dan membantu mereka untuk franchisekan uh, usahawan apa usahawan-usahawan ini. Yang kedua Tan Sri ialah berkenaan dengan pembangunan koperasi. Uh, kita telah pun uh, melihat bagaimana banyak koperasi-koperasi yang berjaya seperti yang dikatakan oleh dungun tadi banyak juga yang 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 mati tetapi uh, nampaknya koperasi yang berjaya di antaranya sekolah di sekolah-sekolah jadi uh, saya nak bertanya kementerian adakah uh, kementerian akan uh, mem memperbaiki kedudukan koperasi-koperasi di sekolah ini dengan uh, bukan sahaja penuntut peruntut ini mempunyai ilmu uh, ini mempunyai ilmu dalam mentadbirkan koperasi di Tsawah Maika tetapi juga menanamkan semangat supaya ada di antara mereka yang ingin melanjutkan pelajaran ke dalam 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 bidang ini. Jadi saya nak tanya adakah maktab koperasi yang ada sekarang ini uh, akan bekerjasama dengan mana-mana universiti untuk menghasilkan graduan-graduan uh, dalam bidang koperasi yang khusus jadi uh, maknanya kalau graduan-graduan ini keluar daripada maktab-maktab-maktab korporasi kita ini Dan uh, mendapat pengiktirafan dari universiti yang kita packkan sekali Maknanya kita akan ada orang yang betul-betul qualified untuk run koperasi. Dia bukan saja ada experience di sekolah tetapi dia dapat degree daripada maktab kita So saya ingat uh, ini boleh satu bidang yang baru Dan kita tak pernah uh, all out cuba bidang ini Uh, sekarang ni apa yang berlaku ialah koperasi koperasi ni di, di run oleh orang-orang yang probably the last job yang dia nak ambil ni ialah kerja di koperasi. Pasal gaji murah dianggap kadang-kadang keadaan perks pun tidak penentu. jadi tak muat saja. Uh, jadi orang-orang uh, ini orang-orang yang bekerja di koperasi ini ialah orang-orang yang hafatah kecuali lah bank beberapa koperasi yang besar. Tetapi saya rasa harus dah masanya uh, kerajaan melihat bahawa matap kita ni mata koperasi ini di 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 uh, fully utilize dengan packkan universiti supaya mengeluarkan uh, graduan dalam bidang koperasi dan orang-orang ataupun uh, peluntut-peluntut yang menjeburkan diri mereka ini mereka bermula dengan sekolah koperasi sekolah kemudian melanjutkan pelajaran mereka di mata uh, koperasi dan akhirnya memiliki ijazah dalam bidang tersebut. Jadi uh, oh, siapa ni? Kuala Kerai. Oh Kuala Kerai silakan. Tan Sri Pengerusi, uh, sedikit saja saya ingin mendapat pandangan Apakah dalam suasana ekonomi sekarang ini di mana pemain utama ekonomi adalah kerajaan dan juga swasta sedangkan satu third force yang perlu diberikan perhatian dan perlu ditonjolkan ialah sektor koperasi kerana ia akan menjadi satu third force dalam ekonomi ini kalau kita betul-betul melahirkan pemain-pemain koperasi dan juga sokongan daripada kerajaan yang lebih hingga menjadikan ianya ia third force in our economy. Thank you. Tansi, saya setuju dengan Kulakarai. Sebab uh, kalau kita lihat masyarakat kita sendiri pun, uh, masyarakat kita ni adalah masyarakat yang suka berkelompok. Sebab itu uh, apabila kita di kampung-kampung contohnya, kita buat karyat kematian, cukup berjaya. Cukup berjaya. Uh, Pakatan Pinggang Mangkuk, cukup berjaya. Dan uh, khususnya di masyarakat Melayu dan Bintang Kalau di masyarakat Cina, dia ada berbagai-bagai persatuan. Tidak ada masalah. Cuma yang kita tidak tumpukan perhatian adalah bagaimana kita injek. Bagaimana kita motivatkan. Bagaimana kita berikan semangat dan juga dorongan supaya kita psychologically kita dah prepare sebab mentally dah, dah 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 bersedia. Cuma bagaimana kita nak bawa mereka ini ke alam penyagaan. Dan bukan semua orang kerti menyaga. Itu harus ada uh, orang yang injekkan uh, apa nama uh, idea ini dan inilah saya katakan perlu latihan di sekolah itu dah cukup Tan Sri. In fact we have been we were there for years dan saya tahu pelajar-pelajar uh, yang amat berjaya. Tapi malangnya dia lepas dia form 5 di sekolah koperasi itu dia masuk buat engineering. Jadi ilmu koperasi itu tinggal begitu saja. Terus kalau kita revisit isu ini uh, di samping mungkin dia dia boleh buat apa nama ni courses-courses yang tertentu di universiti tetapi ilmu yang dia dapat dalam mentadbirkan koperasi itu tidak hilang. Ini yang saya nak nak minta kerajaan fikirkan bagaimana. Sudah tentu saya katakan tadi maktab maktab koperasi boleh memainkan peranan penting. Tetapi secara secara psikologikalnya, psikologikalnya kalau kerajaan memang kita dah bersedia. Rakyat di Malaysia ini adalah rakyat yang yang boleh dibawa berkira. hatta di bawah sekalipun. Jadi tak simbol lah soal minyak masak tak cukup dan sebagainya sebab kalau komuniti itu dah dah begitu sekali kita boleh uruskan masyarakat ini apabila masyarakat itu di, di apa diinjekkan dengan pengetahuan koperasi ini. Yang lingkup koperasi ini yang yang saya tahu kebanyakannya ialah pengurusan. Isu yang besarnya ialah isu pengurusan. Sokongan daripada bawah itu saya rasa tidaklah ada masalah. Tapi pengurusanlah kalau tanzi saya saya ingat tentu menteri pun tiap-tiap tahun kita akan ada apa nama apa nama komplain dan juga laporan-laporan sebabnya sebab bukan saja orang yang mentadbir itu tidak kompeten tetapi dia juga masuk psikologi untuk dia sendiri pun tidak tak, tak lihat bahawa koperasi ini menjadi third force. Ha, malah banyak syarikat-syarikat yang yang besar at one time tetapi oleh kerana koperasi itu ditadbirkan orang yang yang tidak amanah. Contohnya satu koperasi saya tak semua sebut koperasi ini yang dianggotai oleh pegawai-pegawai yang senior officers. Senior officers yang ada KSU, TKSU, gabungan mereka, lingkup juga. Bukan kerana sokongan, tetapi pengurusan itu sendiri. Tak amanah. Jadi inilah saya rasa benar-benar uh, yang, yang sekali saya katakan, ilmu ini telah pun, apa lorong ini dah ada, uh, provider pun dah ada, cuma bagaimana kita enhancekan supaya uh, ianya menjadi satu third force, empowerkan dengan dengan uh, apa dengan uh, proaktif sikit tindakan yang diambilkan oleh kerajaan dan menjadikan mengurus koperasi itu sebuah sesuatu yang yang satu kejayaan yang dihormati bagaimana dia boleh uh, di, di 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 upgradekan pandangan itu dan saya rasa kita dah ada infrastruktur, cuma kesungguhan daripada kementerian yang saya saya yakin menteri yang ada sekarang ini uh, bukan saja dari perperbuatannya tetapi minda dia juga ke arah itu jadi saya yakin dengan timbalan menteri yang baru, ini semua lawas, saya rasa ini boleh buat dan bukanlah sesuatu yang impossible kerana saya tengok bajet yang ada pun contohnya kita dah berikan cukup banyak khususnya dalam bidang koperasi ini. Untuk itu terima kasih Tan Sri.